pernah dengar dah hukum. Sebelum ni kita pernah dengar lah hukum yang kita boleh makan sembelihan ahli kitab. Kita orang Islam boleh makan sembelihan, binatang sembelihan ahli kitab. Boleh orang lelaki Islam yang Muslim kahwin dengan perempuan yang ahli kitab, yang suci, yang baik-baik, yang terpelihara maruah harga dirinya. Kenapa boleh sedangkan dia tak Islam? Sebab ahli kitab antara yang rapat dekat dengan Islam. Siapa mereka? Okay. Ahli kitab ni, mereka beriman dengan kitab yang pernah diturunkan kepada nabi-nabi daripada dulu. Nabi-nabi dulu banyak daripada Bani Israel. Betul tak? Kan Nabi Ibrahim, anak Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq. Keturunan Bani Israel mai daripada ni. Nabi Ishaq. Lepas tu nabi-nabi banyak mai ikut ni. Nabi Musa, Nabi Isa, semua tu banyak mai ikut ni. Kan? Semua banyak mai ikut ni. Nabi Yaakob, Nabi Yusuf, semua banyak mai ikut ni. Jadi Nabi Muhammad SAW, habis Nabi Isa, habis Nabi Isa dekat aku, keturunan Nabi Ishaq ni, anak Nabi Ibrahim, habis Nabi Isa, semua Bani Israel tertunggu-tunggu akan lahir penutup Nabi, penutup segala Rasul, Nabi akhir zaman. Tengok-tengok, lahir daripada keturunan Nabi Ismail. Nabi Muhammad adalah keturunan Nabi Ismail. Nabi Muhammad berbangsa Arab, Arab Quraisy. Kok ni bangsa apa? Keturunan Bani Israel. Jadi dulu mereka yang ahli kitab ni beriman dengan kitab yang diturunkan kepada Nabi mereka, ikut ajaran dia. Kitab Taurat mereka ikut, Nabi Musa mereka ikut kitab Taurat, mereka ikut kitab Injil Nabi Isa, beriman dengan kandungan kitab tu. Namun setelahnya Al-Quran bertembung, mereka tolak, tak setuju pula.